Okay guys, nama saya Wesley. Hari ni saya first time buat ini POV punya video. Kalau anda suka saya buat video macam ni, boleh beritahu saya. Okay, ini hari ni saya nak review ini lori first in Malaysia. Okay, saya nak bawa apa lori pun boleh. Kalau anda nak, saya boleh masuk untuk anda. Okay, ini lori panggil Kia Bongo. Okay, 4 tayar, BDM 3500 kg. Tayar size kita akan guna 16 inch. Fuel tank 100 liter. Chassis ini lori saya buat fully rebuild, fully rebuild. Chassis yang cantik. Belakang di spring, depan coil spring. Coil spring maksudnya dia bawah takkan betul goyang, tak ada vibrate. Ah, bawah pun selesa. Ini lori saya suka paling apa? Saya suka ialah dia punya lampu. Tengok, lampu yang ini sangat cantik, sangat cantik. Lepas tu kalau anda tak suka Jepun, tak suka perempuan Korea, ah ini Kia, Korea punya brand. Okay, ini lori ialah wheelbase 2500mm. So, bodinya boleh buat 10 kaki. Kalau bagi saya suka buat apa? Food truck, pasar malam, kayu punya box, cargo dengan box. Okay, belakang ada windscreen, boleh tengok. Okay, ini lori lah, dia punya engine guna GA3, sama dengan itu Kia Carniva 2900cc. Okay, dalamnya seat ada 3. Tengok seat ni suasana buat cantik-cantik. Okay, sini boleh buat bawa 2 orang. Boleh bawa bini you dengan anak you. Kalau you tak ada bini, kalau you tak ada anak, boleh bawa 2 bini. Ha, 1 bini, 2 bini. Okay, tengok dalamnya. Okay, ini power window switch. Nampak? Ah, ha, power window switch. Dashboard yang simple. Ha, ni dashboard yang sangat cantik dengan simple. Ha, senang guna. Ini 5 speed manual. Okay, ini mengekalkan, mengekalkan Kia punya itu logo. Steering yang cantik, tengok. Steering yang cantik. Okay, tengok saya gemuk, tinggi. Lalu ini bawa pun, okay, ngang-ngang. Handbrake. Okay, odometer yang cantik, tengok. Cantik, simple. Senang, sesuai guna. So, ini ialah Kia Bongo. Okay, 2900cc. Horsepower 130. Nah, cantik kan? So guys, nak saya review lori apa? Boleh komen di bawah. Dan jangan lupa like, follow and share. Okay, dan sorry, lupa lagi. Dia punya bateri guna 1 NS70. Okay guys, peace out. Okay, kalau anda suka video macam ni, boleh bagi saya 1 like.